Setiap kali saya berkunjung ke kota manapun, saya masuk ke toko buku. Wow. Kuala Lumpur ada satu section besar khusus karya-karyanya Buya Hamka. Saya bilang gila, ini luar biasa. Lebih saya pikir, nih sorry ya, penghargaan orang Malaysia terhadap Buya itu lebih besar daripada kita. Sangat mungkin. Karena kemarin waktu kita lagi launching trailer ya, sebuah bangsa. Ini juga dilakukan oleh Hamka, yang mana Hamka menyambut kemerdekaan tanah Melayu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Rek. Jumpa lagi bersama saya, Iki. Gimana, Rek, kabar kalian, Rek? Semoga kalian dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijauhkan dari bala musibah dan didekatkan oleh pahala. Amin ya rabbal alamin. Oke, Rek. Mas Iki mengucapkan sekali lagi selamat Hari Raya Aidil Fitri. Mohon maaf zahir dan batin. Dan Rek ya, di video kali ini Mas Iki ingin bercerita sedikit saja biar kalian gak salah paham ataupun kalian gak bergaduh di kolom komentar. Oke, Rek. Di video kali ini Mas Iki seperti biasanya Mas Iki akan ngereaction video yang menurut Mas Iki itu wow, luar biasa gitu, dan banyak ngetek di di TikToknya Mas Iki gitu, Rek. Dan pastinya kalian udah tahu tentang sosok beliau, Buya Hamka. Nah, Rek, dan Buya Hamka ini lebih dihargai di Malaysia daripada di negara saya sendiri, Rek, gitu, Rek. Ya, dan dikagumi para ulama-ulama di Malaysia. Wah, luar biasa orang Malaysia ya, Rek, ya. Dan saya mengucapkan terima kasih banyak orang Malaysia. Kalian itulah Islam yang sesungguhnya. Kita harus patut contoh orang Malaysia bahwa menghargai ulama. Dan Buya Hamka ini bukan seorang ulama saja, Rek, tapi beliau ini seorang dokter, profesor. Pastinya kalian udah kenal dan udah membaca buku-bukunya. Dan tentang buku-buku, Rek, di Kuala Lumpur, Malaysia ini saya belum pernah pergi, tapi artis daripada Indonesia ini, Rek, artis ataupun ya seperti politik gitu, udah pernah pergi. Wah, dan beliau ini terkejut lebih dihargai di Malaysia. Wah, sekali lagi terima kasih banyak. Wah, daripada kalian bosan lihat Mas Ikinya, jom kita tonton bersama-sama seperti apakah penjelasan dari artis ataupun politik daripada negara saya, Rek. Jom, Rek. Saya baru tahu, saya berapa tahun yang lalu ke Malaysia masuk. Saya kan di mana-mana, setiap kali saya berkunjung ke kota manapun, saya masuk ke toko buku. Kuala Lumpur ada satu section besar khusus karya-karyanya Buya Hamka. Saya bilang gila, ini luar biasa. Lebih saya pikir, nih sorry ya, penghargaan orang Malaysia terhadap Buya itu lebih besar daripada kita. sangat mungkin. Karena kemarin waktu kita lagi launching trailer ya, itu beberapa media dari Malaysia cover itu nanyanya memang benar-benar sangat detail, bahkan pertanyaannya jauh lebih detail dibanding kita, kan? media sekarang gitu. Terus mereka bilang karena di Malaysia itu ada satu Hamka Center yang khusus untuk studi pelajarin buku-buku karya-karya Hamka gitu, dan bahkan turis-turis yang datang dari Malaysia itu banyak justru mau ke rumahnya Hamka, ke museum gitu. Sementara kita yang satu negara biasa aja itu. Mungkin mereka lebih dekat kali. Gue ngerinya tuh nanti Buya Hamka diakuin orang Malaysia, orangnya dia. Buya Hamka ni semua orang kenal. Profesor Dr. Buya Hamka. Dia di Indonesia ni dia presiden satu parti. Tak silap Parti Nahdlatul Ulama. Parti yang berlawan dengan dia Parti Golkar yang diketuai oleh Presiden Soekarno. Jadi dua parti besar yang berbeza ni, tuan-tuan. Saya tak setuju. Tapi bila berlaku satu insiden yang sangat menggemparkan Indonesia, iaitulah terbunuhnya 7 orang Jeneral Tentera Indonesia yang dibunuh oleh puak-puak Parti Komunis Indonesia, PKI. Bila berlaku lagu tu, huru-hara Indonesia. Jadi dua parti ini bergabung. Soekarno bergabung dengan Parti Buya Hamka. Semata-mata satu je tujuan, untuk menghalau komunis daripada tanah Indonesia. Bila join, berjaya menghalau komunis. Lepas pada tu, tuan-tuan, Buya Hamka dipenjara, difitnah, dituduh macam-macam benda. Pasal apa? Pasal nampak gaya ni, kalau kita tak buat lagu ni dekat Pak Hamka ni, dia punya pengaruh sangat besar
Satgi kita pun rasa terancam, satgi dia ambil kuasa daripada kita, habis kita. Kerajaan menggulingkan Buya Hamka, penjara dia 2 tahun 4 bulan duduk dalam penjara. Segala penulisan dia disekat daripada diedarkan, tuan. Tak ada apa-apa salah, dipenjarakan. Hebatnya Buya Hamka ni, tuan-tuan. Lepas dia keluar penjara, Presiden meninggal dunia, Soekarno. Tak ada orang nak semayang mayat, dia pergi jadi imam semayang mayat Soekarno. Sedangkan macam-macam benda telah dibuat ke atas dia, tapi dia tidak menaruh dendam. Yang kata Buya Hamka seorang ulama, anak murid tahan ni, bapak guru jangan pergi, bapak guru sudah kena macam-macam, takkan bapak guru nak pergi semayang jenazah dia. Dia kata, bapak-bapak, ibu-ibu, apabila orang buat baik sama kita, kita balas dengan baik, itu biasa. Bila orang buat jahat sama kita, kita balas dengan jahat, itu juga biasa. Tetapi bila orang buat jahat sama kita, orang zalim kita, orang inayah kita, kita balas baik sama dia, itu luar biasa. Orang buat baik kat kita, kita balas baik, itu biasa. Itu lumrah kita. Orang hantar kat kita cucuk kerja bulan puasa, nak buka puasa, kita balas apa kat dia? Takkan kita bubur selipar atas pinggan, kita balas dengan dengan donat. Tu orang kata baik balas baik. Ataupun orang buat jahat kat kita, kita balas dengan jahat. Buya Hamka kata yang tu pun biasa. Orang tengalung batu, pecah tingkap kita satu, kita balas apa kat dia? Kita bukan ambil batu, kita ambil bata terus baling, pecah terus tingkap dia semua. Benda tu pun biasa, pasal lumrah manusia, ada nafsu. Tapi yang luar biasa, kata Buya Hamka, extraordinary-nya, bila orang buat jahat kat kita, tapi kita balas dengan kebaikan. Yang ni luar biasa. Dan payah nak buat. Bukan kata tuan-tuan dengan saya pun payah nak buat, tapi kita ambil sebagai contoh, letak di depan kita. Bila kita diperlakukan dengan kejahatan, kezaliman, kita tawakuf. Kalau kita tak boleh nak balas kebaikan, jangan balas kejahatan. Lembaran hikmah nukilan Buya Hamka yang bertajuk Terlena. Kata Hamka, waktu berlalu begitu pantas menipu kita yang terlena. Belum sempat berzikir di waktu pagi, hari sudah menjelang siang. Belum sempat bersedekah pagi, matahari sudah meninggi. Niat pukul 9 pagi hendak solat duha, tiba-tiba azan zuhur sudah terdengar. Teringin setiap pagi membaca 1 juzuk Al-Quran, menambah hafalan 1 hari 1 ayat, itu pun tidak dilakukan. Rancangan untuk tidak akan melewatkan malam kecuali dengan tahajud dan witir, walaupun hanya 3 rakaat, semua tinggal angan-angan. Beginikah berterusannya nasib hidup menghabiskan umur, berseronok dengan usia, lalu tiba-tiba menjelmalah usia di angka 30, sebentar kemudian 40, tidak lama kemudian terasa menjadi 50. Dan kemudian orang mula memanggil kita dengan panggilan Tok Wan, Atuk atau Nenek, menandakan kita sudah tua. Lalu sambil menunggu catatan, sambil menunggu sakaratul maut tiba, diperlihatkan catatan amal yang kita pernah buat. Astaghfirullahalazim, ternyata tidak seberapa sedekah dan infak cuma sekadarnya. Mengajarkan ilmu pun tidak pernah ada. Eratkan silaturahim tidak pernah dibuat. Justru, apakah roh ini tidak akan melolong, meraung, menjerit, menahan kesakitan di saat berpisah daripada tubuh ketika sakaratul maut? Hati berkata, tambahkan usiaku ya Allah. Aku memerlukan waktu untuk beramal sebelum kau akhiri ajalku. Belum cukupkah kita mensia-siakan waktu selama 30, 40, 50 atau 60 tahun? Perlu berapa tahun lagikah untuk mengulang pagi, siang, petang dan malam? Perlu berapa minggu, bulan dan tahun lagi agar kita bersedia untuk mati? Kita tidak akan pernah merasa kehilangan waktu dan kesempatan untuk menghasilkan. Nabi mengiktiraf budaya sesebuah bangsa. Ini juga dilakukan oleh Hamka, yang mana Hamka menyambut kemerdekaan tanah Melayu. Hamka dia menyambut kemerdekaan tanah Melayu walaupun dia orang Sumatera, kerana dia kata kemerdekaan tanah Melayu merupakan kemenangan bagi orang-orang kita menentang penjajah. Sehingga kan dia dituduh oleh Soekarno pada masa itu sebagai orang yang pro Malaysia, dan dia ditangkap. Dia ditangkap dan dipenjarakan 2 tahun dia dalam penjara. Tak silap saya tahun 1944 sehingga 46. Dan dalam penjara itulah dia menulis tafsir. Tafsir yang sangat ulung dalam masyarakat Melayu adalah tafsir Al-Azhar. Bila dia tulis tu dalam penjara, 2 tahun tu siap. Dan 2 tahun lepas tu dia keluar daripada penjara. Soekarno pun meninggal dunia. Bila Soekarno meninggal dunia, Soekarno dikatakan
mewasiatkan kepada orang yang rapat dengan dia supaya Hamka yang uruskan jenazah dia dan salatkan jenazah dia. Dan ketika mana wasiat itu diterima oleh Hamka, Hamka terus buat. Sehingga kan orang tanya dia, kau nak pergi salatkan jenazah dia, sedangkan dialah yang penjarakan kau, sedangkan dialah yang menzalimi kau. Tuan-tuan, Hamka kata apa? Hamka kata, aku patut terima kasih kat dia. Wow. Hamka kata, aku patut terima kasih kat dia. Sebab kalau dia tak masukkan aku ke dalam penjara selama 2 tahun, tafsir Azhar ni tak siap. Kerana dia masukkan aku dalam penjara lah tafsir Azhar ni boleh siap, dia kata. Dan bila orang kata Hamka ni di Soekarno ni sebagai munafik kerana dia ni komunis apa semua, dia kata bukanlah kita nak uruskan. Apa yang zahirnya dia Muslim, maka kita uruskanlah dia sebagai seorang Muslim. Siapalah kita nak menilai dia? Tuan-tuan, bila saya ingat kisah ni, saya teringat kisah Ibn Taymiyah. Memang jalan cerita lebih kurang sama. Ketika mana orang fitnah Ibn Taymiyah sehingga masuk ke dalam penjara, Ibn Taymiyah menulis surat. Dia kata, aku maafkan semua orang yang memfitnah aku. Kenapa? Kerana dia kata, aku berjuang siang dan malam supaya Allah membebaskan mereka daripada neraka. Katalah kalau aku tak maafkan fitnah mereka terhadap aku sendiri yang akan memasukkan dia orang ke dalam neraka, sedangkan aku berjuang siang dan malam untuk membebaskan dia orang daripada neraka. Maka aku tak mau jadi penyebab. Kerana aku tak maafkan, mereka akan masuk ke dalam neraka, sedangkan itu bukan tujuan aku berdakwah. Dan Al-Azhar ini dianggap sebagai tokoh bukan saja oleh Nusantara, sehingga kan Universiti Al-Azhar memberikan dia gelaran doktor kehormat. Oleh kerana itulah dinamakan tafsir itu sebagai tafsir Al-Azhar, kerana dia sangat mengiktiraf Al-Azhar, dan Azhar juga mengiktiraf dia sebagai kenang-kenangan, dinamakan tafsir itu sebagai tafsir Al-Azhar. Bukan hanya diiktiraf oleh Nusantara, dia juga bukan hanya diiktiraf oleh Indonesia, dia juga diiktiraf oleh Mesir. Bahkan Universiti Kebangsaan Malaysia pada tahun 1974 juga memberikan dia ijazah doktor kehormat. Maksudnya dia ni PhD kehormat atas sumbangan yang dia buat pada dunia dakwah, bukan hanya di Indonesia, bahkan juga sampai ke Malaysia. Sehingga dia diberikan gelaran doktor kehormat. Tapi Hamka sebagai seorang tokoh yang telah banyak memberikan sumbangan, tapi tuan-tuan, ada beberapa negeri di tanah Melayu yang tidak membenarkan dia ceramah. Walaupun dia ni ada tafsir 30 juzuk, walaupun dia ni telah buat macam-macam, ketua umum Majlis Ulama Indonesia, jadi pensyarah di Indonesia, ada anak murid yang hebat-hebat, ceramah sana sini, tapi bila sampai ke tanah Melayu, ada negeri yang ban dia. Maksudnya ban ni kadang-kadang menunjukkan kehebatan seseorang. Sehingga Hamka menulis satu surat, dipanggil teguran suci dan jujur kepada Mufti Johor. Kerana apa? Kerana dia disekat di beberapa negeri, tak boleh nak ceramah walaupun dia sebagai seorang tokoh. Bila kita baca kitab teguran suci dan jujur tu, asalnya surat dan akhirnya jadikan buku, Hamka memberikan teguran yang sangat jujur, yang sangat ikhlas bagi seorang sahabat kepada sahabatnya yang sepengajian ataupun yang sama level ilmu dengan dia. Maka sebab itu saya selalu pesan kepada anak murid saya yang belajar di universiti. Kadang-kadang orang mengaji agama, kita bukan kurang orang mengaji agama, tuan-tuan. Orang mengaji agama ni ramai. Di Malaysia ramai, di Singapura pun ramai, di Indonesia lagi lah ramai. Orang mengaji agama ni ramai. Sebenarnya kita bukan kurang orang mengaji agama, kita kurang orang yang nak cakap benda yang betul. Kita kurang orang berani nak cakap satu benda, tak fikir pasal reputasi, tak fikir pasal kepentingan peribadi. Yang ni yang kurang. Orang yang belajar hadis dengan saya ramai. Saya belajar hadis kat UIA, kawan-kawan ramai. Tapi dia nak bercakap, nak berani nak bercakap, nak mempertahankan kebenaran. Ini adalah yang benar, inilah Islam yang betul. Tak ramai yang berani. Sampai dia kata apa? Bila jumpa dengan kita, saya tak kata saya berani, tapi paling tidak tu ada benda lah yang orang kecam saya sebab benda yang saya cakap, saya tak peduli orang. Saya cakap lah.
Sampai ada bila jumpa kawan-kawan, dia kata, tak apa, Syekh, teruskan. Aku sokong kau daripada belakang. Daripada belakang je lah. Kan? Yang kena kecam jadi pancing bag aku lah. Kan? Tapi ya, nak bercakap ni bukannya ramai yang nak bercakap kerana kebenaran itu. Tak ramai. Tetapi yang belajar agama ramai. Maka saya pesan kepada pelajar-pelajar saya kata, berapa ramai di antara kamu yang berani nak ubah masyarakat? Masyarakat buat macam ni, kita nak bagi tahu yang sunnahnya bukan macam ni, yang macam sunnahnya macam ni. Berapa ramai yang berani? Tambah pula dalam masyarakat Melayu, sekali kena label Wahabi, label itu kita akan bawa sampai mati. Sampai mati, seperti mana Hamka. Tapi ya, Hamka disekat, tak boleh ceramah. Hamka dituduh sebagai Wahabi. Hamka dituduh sebagai orang yang mecah belahkan masyarakat. Tapi hari ini, bukan kata hari ini, di zaman moden ni, setelah Hamka meninggal pada tahun 1981, bermula daripada tarikh tu sehinggalah sekarang, berapa ratus bahkan mungkin ribu seminar yang dibuat membicarakan dan membincangkan pemikiran dan sumbangan Hamka dalam dakwah. Berapa banyak tesis master dan PhD yang dibuat bercerita tentang sumbangan Hamka dalam dakwah. Mungkin ada tokoh di zaman tu yang ban Hamka, selesa. Orang panggil Datuk, orang panggil VIP, turun ke kampung orang main kompang. Tapi orang yang ban Hamka tu, agak-agak tuan-tuan, berapa seminar yang orang buat untuk bincang tentang pemikiran dia? Berapa ramai orang bincang tentang sumbangan dia dalam Islam? Mungkin tak seramai Hamka. Kerana apa? Kerana dia hanya maintain the status quo. Dia hanya mengekalkan apa yang ada. Sifat pendakwah ini bukan hanya mengekalkan apa yang ada, tetapi sifat pendakwah itu adalah nak menjadikan masyarakat makin hari makin dekat dengan sesuatu yang dinamakan sebagai sunnah. Ni Hamka. Nah, jadi demikianlah Rek, dari ceramah-ceramah daripada Ustadz dari Malaysia, bahwa ulama Malaysia memang lebih menghargai Buya Hamka, Masya Allah. Dan saya pun juga gak pernah membaca bukunya, tapi mungkin daripada kalian, daripada subscriber saya sudah membaca buku dari Buya Hamka. Terbaik memang. Saya jadi kagum gitu loh kepada kalian. Memang kalian tuh Islam yang patut kita contoh sebenarnya. The best lah. Oke Rek, mungkin videonya sampai di sini saja. Mungkin video ini bisa menerangkan dan menjalin hubungan silaturahmi lebih erat lagi antara Indonesia dan Malaysia. Semoga kalian ya bisa berpositif. Pokoknya berpikiran positif, jangan berpikiran negatif saja. Oke Rek. Saya mendoakan buat orang-orang Malaysia semoga dimurahkan rezekinya, dijauhkan dari bala musibah dan dijauhkan dari segala bencana. Amin ya rabbal alamin. Oke deh, mungkin videonya sampai di sini saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.